Bila sebut tentang bangun sahur ni dia adakah memang kita bangun dari katil betul-betul bangun berjalan ke dapur dan sebagainya sebab Saya ada tengok juga perkongsian ada ibu-ibu ni yang dia bagi anak dia minum botol susu Dia bancuh macam-macam okay. jenis air kan okay. air coklat ke apa lepas tu dia bagi anak dia adakah itu juga kita kira sebagai bersahur atau macam mana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kembali bersama-sama dengan saya Wafaz Kifli dalam Ramadan Check. Edisi hari ini cukup istimewa, cukup menarik. Kita nak berbincang berkaitan dengan lentur bulu biarlah dari rebungnya. Ramadan dan anak membentuk akhlak mulia. Ha, jika cerita anak-anak ni kita kena panggil ibu-ibu. Bau kita vibes tu sama. Okey, tapi vibe netizen teaser kita akan masukkan nanti. Bersama-sama dengan saya Ustazah Teknologis Siti Fatahiyah binti Mahmud merupakan pensyarah kanan Akademi Pengajian Islam Kontemporari Library UiTM Shah Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hmm, lembut. Oh, beza Ustazah <laughs> dengan saya. Mungkin kena betulkan kerja hari ni. Okey Ustazah, kita nak cerita tentang macam mana nak membentuk akhlak mulia. Macam mana kita nak membentuk anak-anak dan disebut sekali lagi Ramadan adalah bulan terbaik untuk kita bentuk anak-anak kita menjadi lebih baik dari sebelumnya. Hmm. Ah, jadi kenapa Ustazah orang kata Ramadan ni yang terbaik? Kenapa Ramadan tak boleh ke lain? Rejab, Syakban, Aidilfitri, Fitri, Zulhijjah. Ha. Ah. Betul, kalau kita tengok uh, dari segi uh, kenapa Ramadan, kenapa kita nak mendidik anak-anak kita dengan akhlak mulia dan sebagainya. Mm -hmm. Sebab kalau kita lihat banyak je bulan-bulan lain, kan. Tetapi kalau kita lihat pertamanya uh, Raifah ya dari segi mendidik anak-anak tu kalau kita lihat, mendidik anak-anak kita sebagai mak ayah pertama sekali adalah perlu ikhlas sepenuhnya. Mm. Dan ada sambung lagi kerana Allah. Sebab apa sebab kalau kita lihat pendidikan anak-anak sekarang adalah sangat mencabar. Bukan mencabar anak kita. Kita. <laughs> Yang sekeliling kita tu Kita pun cabar juga ha, Kita pun mencabar. jadi sebenarnya kalau kita lihat pendidikan anak-anak sekarang Dia betul keadaan sekeliling tu yang mencabar ibu bapa Dan dia juga mencabar anak-anak dia mm -hmm. ha, Jadi bila kita lihat kita ambil dengan keberkatan bulan Ramadhan yang ada Jadi sama-sama lah sebab kita lihat Banyak perkara yang perlu berlaku dalam bulan Ramadhan Dan kita rasa anak kita tu cahaya mata kita mm -hmm. Jadi kalau kita tak didik dia, siapa lagi nak didik dia jadi yang pertama adalah kita perlu didik dia secara ikhlas. Okey, kemudian kalau kita lihat uh, bila kita sebut tentang Ramadan, berpuasa. Mm hmm. Kita kena didik dia untuk berpuasa yang betul-betul berpuasa. Oh. Contohnya kalau kita kata yang pertama adalah berpuasa itu adalah tanda pengabdian kepada Allah. Okey. Bila tanda pengabdian kepada Allah, maksudnya kita kena berpuasa betul-betul. Mm hmm. Tak nak cilok-cilok. Tetapi sekarang ni Bukan budak-budak je yang ciluk puasa Allahuakbar siapa yang buat tu? Yang tak berapa budak tu pun yang ciluk-ciluk puasa Yang bapak ni. budak bersama Bapak budak ke, mak budak ke, atuk budak ke, siapa-siapa lah mm. Yang tu yang kita kena jaga mm -hmm. Sebab kadang-kadang bila berlaku je isu ah Ni orang muda lah ni, <coughs> ah, ini remaja lah ni, ah, ni netizen lah ni, contoh Tapi sebenarnya orang yang tak berapa muda pun banyak buat masalah sekarang ni Jadi mm. yang tu lah yang kita kena lihat Yang kita sebutkan tadi cabaran untuk anak-anak dan juga cabaran kepada ibu bapa. Okey. Uh, menyebut tentang nilai-nilai yang baik. Saya kira mm. bukan hanya berpuasa semata-mata yang kita Betul. kena terapkan. Apa antara nilai-nilai utama sebenarnya yang perlu kita terapkan dalam diri anak-anak uh, khususnya di sepanjang Ramadan ini, Ustazah? Okey, kalau kita lihat dari segi nilai-nilai utama. Mm -mm. Okey, pertama dari segi tadi kita kena didik dia berpuasa bersungguh sungguh dengan ta' ab, apa? tak budiah tu pengabdian kepada Allah. Dan yang kedua ni kita kena didik anak-anak kita Berpuasa tu amalan-amalan yang kita lakukan Perlu ikut sunnah Sebab kita nak ikut sunnah nak dapat pahala Contoh kalau kita katakan Rasulullah SAW berpuasa Mula makan dengan buah kurma mm -hmm. Jadi yang tu kita kena didik anak kita Jadi makanan sedap macam mana pun Kita dah terliur makan dengan apa-apa Tiba-tiba ayam golek ke Ayam golek ke mak pula masak sedap, sedap kan Udang galak eh Apa-apa ha, je lah masak sedap sungguh-sungguh tapi jangan lupa tangan tu mula ambil kurma dulu. Ha. Ah. Kadang-kadang mak ni dia akan ah ambil <coughs> kurma dulu takut-takut mak terlupa. Takut mak yang peha ayam dulu. Mak yang pergi ambil. -ambil mak lahir. punya peha. Ah, <coughs> satu lagi ayah dia. Ayah dia pun ayah dah pun tak sabar-sabar lagi. Yang ayah pun. Tak nak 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 terus minum air contoh. Mm -mm. Makan dengan buah kurma dulu. Dan yang kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyegerakan berbuka puasa. Hmm. Uh -uh. Ha, yang tu yang kita kena ingat. Kita kena segera buka puasa sebab nak ikut sunnah Rasulullah. Kadang-kadang contoh kalau kita katakan mak-mak ni kan masak, kelangkabut masak, tak siap lagi dah azan. So dia duk teruskan masak lagi, kan? Pergi buka puasa dulu. Ambil hmm. ke rumah tu. Jangan biar tu semua anak-anak pula anak-anak soleh, anak-anak ha, soleh tunggu selagi mak tak buka puasa, dia orang tak nak buka puasa. Jadi bila mak buat kerja, memasak-masak, jadi dah lambat buka puasa. Ataupun ayah katakan, duduk basuh kereta. Tengah -tengah basuh <laughs> ayah kereta, dia tak penat ke Ramadan masa kan. kita? Dia tak macam bersegar-bersegaran <laughs> kan. Tengah-tengah ha, nak, tengah-tengah basuh kereta, mm -hmm. azan. Pergi buka puasa dulu. nak kata ah, tak apalah uh, kau makanlah dulu dengan anak-anak ni abang nak siapkan. Tak boleh. Kita mm -hmm. kena ingat nak ikut sunnah tu kena bersegera berbuka puasa. Mm -hmm. Dan yang seterusnya kalau kita tengok nak makan, buka puasa. Jadi kalau kita tengok nak makan tu pastikan jangan kenyang sangat. Ah. Kalau kenyang sangat macam mana Raifah kita nak solat? Betul juga takkan nak semain duduk eh. Ha, jadi kita kena tengok kat situ. Sebab tu kita kena mendidik anak kita okey sebenarnya kita nak buka puasa kita nak makan apa dulu? Aa, ada juga yang dia ajar anak dia, okay kita makan kurma ataupun makan buah-buah, makan kuih-kuih dulu, pergi solat baru makan nasi mm -mm. Ada yang macam tu, tapi kadang-kadang kalau kita tengok kalau anak dia tu solat pun tak kusyuk, teringat nasi ke apa <laughs> Ayam boleh tadi, je, ayam tadi Ayam tadi, boleh hmm. je, makan dulu tak ada masalah, hmm. tapi pastikan jangan leka masa kita makan Sebab takut-takut nanti tak sempat nak kejar maghrib Ataupun dah penat sangat dah tersandar dah macam mm -hmm. manalah pula nak semangat dalam kekenyangan Lepas tu. Lepas tu sekarang ni pun ya selalu kalau Ramadan tu pukul tujuh dia memang ada macam-macam drama. Susah. Yeah, so -so? Ah lah. bukan anak je tengok, kita pun sama dah ah, jadi apa dah yang curang tu. Ah dia ah. dah ah biasa kan sambil makan kita pun tengok, betul. hayat. Okey. Ha -ha. Kemudian kalau kita tengok apa lagi yang kita boleh didik ni, didik anak untuk bangun sahur sebab kalau kita tengok bangun sahur tu dia memang adalah cabaran sebenarnya. Kadang-kadang mm -hmm. nak kejut anak satu hal, kadang-kadang riuh rendah satu rumah mak dekat bawah duk menjerit, Abang bangun, kakak, bangun." Dah bergaduh. Sama Kak. Ya bunyi. Uh, kan Angkat rumah. Angkat <laughs> rumah. Lepas tu kita pula suruh anak kejut. Kak Long tolong kejut adik-adik, Kak Long pula kejut adik tak bangun, sat lagi dicubitlah hmm, saya. Dah pula bergaduh. Mm -hmm. uh, jadi kita nak mewujudkan suasana bangun sahur tu dengan penuh kasih sayang kita nak mm -hmm. ha. Kemudian kalau kita tengok kadang-kadang anak-anak ni kadang-kadang dia malas nak bangkit sahur. Betul? Kadang-kadang mak ayah pun sama. Oh, terasa. Dan kita kena ingat dalam sahur tu ada keberkatan. Tu Rasulullah dah sebut dah dekat kita. Dalam sahur tu ada keberkatan dan satu lagi Rasulullah aa, dalam aa, surah Ali Imran. Okay, Allah SWT berfirman yang bermaksud bahawa Antara kalau kita tengok orang-orang yang bangun sahur tu adalah orang-orang yang beristighfar Maksudnya bila kita bangkit sahur, kita kena beristighfar Yang tu yang Allah sebut dekat dalam surah Ali Imran ayat ke 17 Maksudnya bangun sahur, makan sambil-sambil tu jangan lupa baca doa Baca doa ni maksudnya untuk istighfar dan sebagainya hmm. Jangan mangkit, pening-pening, apa mengantuk-mengantuk, makan Tak ada istighfar, tak ada doa, tak ada apa, sayang hmm. Itu yang kita kena jaga hmm. Kemudian kalau kita tengok seterusnya Antara yang kita boleh ajar anak-anak kita ni adalah dari segi dia bergotong royong kat rumah okay. Contohnya me menyediakan makanan mm -hmm. aa, Siapa masak ataupun siapa yang tolong hidang Siapa yang tolong basuh pinggan aa, Jadi kalau kita tengok perkara tersebut kadang-kadang dia boleh Menyebabkan aa, lagi mesra, lagi penuh dengan kasih sayang Ayat tu yang kita kena ajar anak-anak kita tu antara nilai-nilai utama yang ada dalam bulan Okay, Ustazah nak tahu juga bila sebut tentang bangun sahur ni Dia adakah memang kita bangun dari katil betul-betul bangun berjalan ke dapur dan sebagainya Sebab saya ada tengok juga perkongsian ada ibu-ibu ni yang dia bagi anak dia minum botol susu Dia okay. bancuh okay. macam-macam jenis air kan, okay. air coklat ke apa Lepas tu dia bagi anak dia, adakah itu juga kita kira sebagai bersahur atau macam mana Okay satu, saya nak melihat dari segi kita bagi anak kita minum susu mm -hmm. kan Susu ke milo ke apa, ah, ah, ah. maksudnya kita nak suruh anak kita tu puasa ke Ah nak suruh puasa Kalau dia umur dia berapa tahun, dia kena masih minum susu no, tu saya, saya tak tengok ke kat media sosial 8 <laughs> tahun 9 tahun dia bancuhnya dalam botol okay. Haa ah, ah, maksudnya dari sini, dari sini kita lihat dari segi Kewajipan dia berpuasa Aha. Dah sampai umur ke tak dia berpuasa mm. Tapi kita boleh ajar anak-anak ni seperingkat awal Kita boleh didik dia belajar untuk berpuasa mm. Tapi tidaklah kita mewajibkan dia berpuasa mm. Yang tadi yang kita katakan contohnya Untuk kita wujudkan bangun sahur ni Macam anak-anak kita yang dah besar Yang dah cukup umur mm -mm. Yang memang diwajibkan berpuasa okay. Aa, Yang diwajibkan berpuasa tu Kita kena didik dia supaya dia suka untuk bangun sahur. Mm -hmm. Sebab dalam sahur tu ada keberkatan mm -hmm. Dan bila bangkit sahur tu selain makan dia ada istighfar dan sebagainya mm -hmm. Tetapi tak salah kalau kita nak didik anak-anak kita yang kecil tu mm -hmm. Cuma kita kena lihat dari segi didik anak kita yang kecil tu cara yang macam mana mm. ha, Contohnya kalau kita didik anak kita yang tujuh tahun ke bawah Kita kena didik dia dengan penuh kasih sayang Kita tak boleh didik dia marah-marah Contohnya dia makan ke ataupun dia buat salah ke tiba-tiba kita nak marah dia Tambah-tambah sekarang ni kita tengok banyak kes yang berlaku Dera anak dan sebagainya Anak baru berapa tahun kalau kita tengok Tapi sedangkan ketika itu Bukan menjadi tanggungjawab dia untuk buat kerja semua benda Itulah tu. kita ibu-ibu darah kita Darah pahlawan ya, Betul. Ah, Pendekar semua ada Wolverine semua uh, <laughs> Man mau uh. cakap lembut-lembut Kita sekali je nombor 1 dan 4 Haukkan sekali <laughs> contohnya okay, Tapi itulah mungkin kita kena betulkan kena uh, Mendidik anak-anak betul, kan? ini Dengan penuh kasih sayang hmm. Nak saya sebut juga tadi ada banyak amalan sebenarnya boleh kita ajar tapi saya suka go teroyong tu. Tolongkan uh, Tolong uh, kan? bukannya mak penat-penat kat dapur tahun tu yeah, tahun tu dia uh, duk tengok TV, uh, uh, kita tidur. Kita sama-sama hmm. sebab so, kita nak Menunjukkan suasana berbuka puasa, suasana sahur tu dalam keadaan yang mawadah warahmah mm -mm. Kita tak nak sampai bergaduh-gaduh mm -mm. Ni siapa tak basuh pinggan, sing penuh lah lagi mak lah kena basuh pinggan Mak ni bila dia basuh dia sama laju tangan dengan sama laju mulia. mulut Mulut Popik, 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 popik Habis ha, pahala puasa di dia sehari Suami pun dah serabut dengan mak kau tu dah mula buka radio dan sebagainya <laughs> ha, Lepas tu dah bergaduh, kita tak nak macam tu uh -huh. Tapi suami pun kena main keperanan juga ya, Betul, betul ha. Suami pun kena main Benda anak. jangan nak isteri je. <laughs> <laughs> Okey, uh, selain itu juga kita nak tengok uh, bagaimana sebenarnya nak menarik minat anak-anak ni mendekati al-Quran. Uh? Nak suruh mereka mengaji sekurang-kurangnya sepanjang Ramadan, Ustazah. Hmm. Okey, kalau kita melihat dari segi macam mana nak mendidik anak-anak ni suka untuk baca Quran, hmm. -hmm. Sebenarnya dia perlu latihan. Hmm. dia tak tiba-tiba ramadan dia tak boleh tiba-tiba contohnya kalau kita katakan nak bawa kereta mana boleh terus start kereta jalan dia kena pergi kursus dulu kena ada latihan hmm. kena ada JPJ untuk lesen dan sebagainya hmm. dia tak boleh oh terus start kereta jalan hmm. ah ha, so tak boleh maksudnya apa-apa yang kita nak didik anak-anak kita perlu latihan okay? latihan sebelum bulan Ramadan contohnya dan bila kita nak mendidik anak-anak kita suka kepada al-Quran mak ayah dia kena dulu suka baca Quran. Hmm. Kalau mak ayah dia pun mak anak dia tak nampak mak dia baca, anak dia tak nampak ayah dia baca, lepas tu kita nak suruh anak kita baca Quran, so tak kenalah kat situ. Sebab tu lah bila kita kata mendidik ni dia adalah melalui teladan. So mak ayah ni bila kita dah jadi mak ayah ni semua benda kita kena jaga mm -hmm. Dari segi penampilan kita, dari segi perwatakan kita, percakapan kita So semua tu kita kena didik jaga sebab takut-takut anak kita duk perhati je mm -hmm. Mak ni duk suruh aku baca Quran tapi aku tak Dia tengok Dia baca novel <laughs> nampak mak ni kalut je duk masak mak ni bagus kan hmm. dia suka masak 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 masak, masak buka puasa lepas tu masak sahur bila masa dia pergi terawih contohnya bila masa dia baca Quran dan sebagainya hmm. nah, jadi mak ayah ni dia nak didik anak-anak dia suka baca Quran mak ayah kena lebih dulu suka baca Quran. Dia tak susah Raifa. Contohnya kalau kita katakan setiap hari. Contohnya setiap hari kita katakan lepas maghrib atau okay. lepas isyak katakan. Sekejap pun tak apa. Baca satu muka surat pun tak apa. Baca satu ayat Nanti di dalam rumah kita tu ada ayat-ayat Quran dibacakan mm -hmm. Dan bila anak kita tengok macam tu, jadi dia mudah Maksudnya kita bersama-sama dengan anak-anak kita membaca Al-Quran Bukan dia sahaja, yang tu yang kita nak tengok mm -hmm. Kemudian cubalah kita wujudkan kalau ada elemen-elemen penghargaan kepada anak kita mm. Dia dah baca Quran, dia baca sedap, bagilah penghargaan apa-apa Contohnya kita kena tahu apa yang dia nak Ha okey kalau dia suka mainan apa kita beli mainan tu. Mahal sasana Nintendo 2300. Oh, ya. oh kita kena carilah yang version version murah <laughs> ke kan. Ah ha, maksudnya boleh kita berikan penghargaan. Boleh penghargaan dalam bentuk Sesuai dengan umur dia Okay Sebutlah right. perhargaan ni Syazan Saya rasa ini bukan hanya Mengaji tau Tapi uh, uh, puasa juga Saya ingat waktu betul. saya kecil-kecil dulu uh, Ianya berlaku Maksudnya sehari puasa Saya dapat RM1 uh, Solid puasa kan uh, Kalau puasa separuh hari Yang yuk tu RM50 contohnya Dan mungkin sekarang ni Harga dia dah berubah Kalau saya dulu uh, RM1 Sekarang mungkin RM10 Adakah itu masih lagi relevan Syazan Ada yang kata dia macam Kenapa kau nak ajar Anak kau pada benda ni wajib Dia dah ada kekeliruan Di situ Dia macam ni tau Yang kita nak ajar tadi Dalam bentuk penghargaan kenyataan tu adalah masa mula kita nak melatih dia. Mm -hmm. Masa dia kanak-kanak, katakan sebab masa umur tujuh tahun ke, sebelum dia balik ke, sebelum sampai umur wajib dia berpuasa ke. So yang tu kita boleh bagi dalam bentuk penghargaan. Sebab tu saya kata penghargaan dalam bentuk sesuai dengan umur dia. Cumanya kita kena lihat juga macam yang Raifa sebutkan tadi. Kalau kita selalu bagi penghargaan dalam bentuk duit, tu bahaya. Sekejap lagi nak apa-apa je okay, kerja dah siap nak duit kerja dah siap nak duit asyik minta duit minta duit minta duit ha jadi kalau kita tengok dekat situ kita kena lihat dari segi penghargaan apa yang kita boleh bagi mm -hmm. yang selain daripada duit faham ha, sebab mm -hmm. kita nak didik dia supaya dia rasa dihargai dia rasa dia ni berguna untuk keluarga dia mm -hmm. ha, Terutamanya kalau anak-anak dah besar, anak-anak remaja contohnya Kadang-kadang mm. kita nak bagi apa penghargaan dekat dia Contohnya, kalau kita katakan anak lelaki contohnya Anak lelaki ni kadang-kadang mak ni, mak ni dia marah semua anak sama mm. Anak lelaki pun dia marah sama, anak perempuan pun dia marah sama Tetapi kita kena lihat dari segi fitrah anak-anak kita ataupun dah kita kata dari, dari segi fitrah lelaki dan fitrah perempuan. Kita sendiri tahu perangai kita tak sama lelaki perempuan. Suami perangai macam lain, isteri perangai macam lain. Kalau kita kata yang perempuan, isteri dia nak disayangi. Ah. Kan? Isteri ni Sayang. dia pantang dibandingkan. Ah. Abang yang kan? cuba eh. Jangan nak banding-bandingkan. Kalau dia kata eh awak kan kenapa awak tak boleh cakap lembut macam kakak awak eh. Oh, cannot like that. Walaupun kakak sendiri, uh -huh. no. Tak no, boleh. No, no, no big no boleh. eh. Sebab dia tak boleh dibandingkan. Oh. Itu orang perempuan. Sebab tu saya kata kita mendidik mengikut fitrah. Okey, perempuan tak ada banding, lelaki tak boleh apa. Lelaki dia nak dihormati. Kita nak dibelai, nak disayangi, tetapi lelaki ni dia nak lebih kepada dihormati. Mm -hmm. Sebab tu lah kadang-kadang kita ni bila dengan suami Kadang-kadang kita rasa nak tengok handphone dia ke Nak check handphone dia So dia rasa macam eh kenapa kau check handphone aku Kau tak percaya dekat aku ke Contoh mm. Tapi kadang-kadang isteri tak rasa benda tu mm. Dia rasa macam tak salah pun dia check handphone dia Handphone suami dia mm. contoh Tapi saya tak pernah check ha, Kan bagus, bagus Dia percaya ha, ha. Tapi so, cubalah <laughs> <laughs> Tapi kita balik tadi kan uh, Raifah oh, Maksudnya yeah. Kalau kita tak suka dibandingkan mm -hmm. Kita Kuat merajuk kalau sensitif kita memang kuat merajuk hmm. Anak perempuan kita pun sama Sama Jadi jangan lupa anak perempuan pun jangan bandingkan anak kita dengan anak-anak yang lain Faham dan jangan bandingkan dengan anak orang lain Kenapa sama. nak orang tu macam ni? Jangan kenapa, kenapa Kak Long macam ni? Kenapa Kak Long tak ikut macam cousin Kak Long? Jangan hmm. Kita tak suka dibandingkan, anak perempuan pun tak suka dibandingkan Bila banding dia merajuk, kita marah Sikit-sikit nah. ha, merajuk Sikit-sikit sentap Sikit-sikit sentap, mak dia pun sama Ha. So yang tu yang kita kena ingat Tergamak so eh sasa cakap pasal saya dan, <laughs> Pasal saya juga <laughs> Pasal semua wanita-wanita di luar sana Kita kena mengaku mm -hmm. Kita bukan complicated right ya. kita, kita unique ha. eh, Kita unique kan Keunique kan kita tu lah yang buat Kita boleh buat banyak benda Tolong potong <laughs> yang ni eh Masukkan yang ni ha. Kita bukan complicated Kita, ha, unique. kita unique Okay sasa so -so. Satu lagi saya rasa ini Setiap kali Ramadan Dia jadi satu perdebatan okay. Ibu bapa nak dapat Nak solat terawih di surau Masjid masing sebagainya. Okay. Ada masing-masing yang sangat bagus kan ni. Mula menyediakan pusat asuhan untuk letak anak-anak dan sebagainya. Tapi ada juga yang, eh budak-budak di belakang. budak belak bising. So kita ni nak ajar anak kita solat terawih. Betul. Ada yang kata kau solat Betul. je lah kat rumah. Kita pun teringin juga nak pergi masjid. Ah, ni Betul. macam mana? Macam mana kita nak ajar anak kita solat terawih dengan akhlak yang mulia, yang orang tak marah kita, yang imam tak jeling kita, tak siap tak suruh anak kita balik. Macam mana Zazah? Dia kalau situ kita lihat perkara yang macam tu, dia memang kita katakan melalui latihan juga. Sebenarnya didikan kita kepada anak-anak ah. kita. Kadang-kadang kita terlepas pandang benda tu. Sebab apa? Sebab mak ayah sibuk. Sibuk bekerja, kita hantar anak pergi nursery, kita balik dah petang Petang dah nak maghrib, lepas tu kita dah nak kelangkabut masak dan sebelum puasa lagi lah nak buat apa, nak sediakan makanan, jual. Dah buka puasa dan sebagainya Lepas tu okay, dah penat, lepas tu dah habis berlalu begitu saja Lepas tu esok dah bermula hari baru Jadi kita tak sempat kadang-kadang terlepas pandang untuk mendidik anak kita sepenuhnya Tetapi anak-anak kalau kita dapat didik dia dengan baik InsyaAllah kita boleh dalam kawalan. Tak adalah kadang-kadang kita kata budak-budak ni makin mak dia jelik, makin kuat pula perangai yang dia buat. Ha, tapi kadang-kadang benda-benda macam tu kita boleh didik. Saya juga tak menafikan kita nak juga bawa ke surau, you. nak juga bawa ke masjid. Mm -hmm. Jadi kat sini ibu dengan ayah perlu bijaksana. Bijaksana dia perlu bawa apa-apa sebagai alternatif untuk tarik Perhatian anak kita duduk diam. Contoh kalau anak kita yang masih kecil Yang suka berlari. Mm -hmm. Kita bawa lah mainan dia ke apa-apa ke yang boleh Mengawal dia. Ha, supaya kita dapat kontrol dia. Ha, sebab kita tak nak juga Kadang-kadang bila dia berlari-lari sana-sana. Sana sini dia berlari Mengganggu orang lain. Mm -hmm. Dan kadang-kadang kita tengok juga quote-quote lah Tengah-tengah solat tu ada jemaah yang duduk kat kerusi ke. Masa dia bangun, kadang-kadang dia baru nak duduk dah anak tu dah larut. Buat lari kerusi kedah jatuh pula Allah. <laughs> Itu Allah. pun selalu viral juga kan right. nah, Lepas tu lagi kita suka ah. ha, <laughs> Jadi kadang-kadang ha, Orang kata AJK surau AJK masjid ni bukan nak marah sangat pun Tapi takut benda tu berlaku mm -hmm. Dan kadang-kadang kita takut kalau anak yang Tidak terkawal tu takut dia main elektrik ke Dia pergi main dekat sui sui-sui mm. ha, So benda-benda macam tu So maksudnya kita, kita kena prep awal anak-anak kita ya, betul. Sebelum kita bawa pergi masjid ha. Ataupun mungkin eh, yang berada di lembah kelang hmm. Saya rasa sya'alam banyak tau masjid-masjid yang -masjid Dediakan uh, playland. Uh, playland, playland untuk anak-anak ha, Ada orang tolong jaga anak kita ha, tau Tapi betul. anak kita pun kena di-prep lah Maksudnya bukan letak ya, je betul. Macam kidokir, okay. tidak ya. ya. Uh, jadi persiapan uh, membentuk anak-anak ni Sebelum uh, semayang terawih betul. di masjid dan surau Okey, uh, usah usaha sikit lagi waktu yang kita ada Amalan-amalan okay. uh, baik yang boleh diteruskan Uh, lepas Ramadan pun kita nak teruskan juga untuk make okay. sure uh, ianya membantu pembentukan ahlak anak-anak kita ni. Dan mm -hmm. bentuk dia kekal uh, mm -hmm. Dah bentuk tu dikekal pula. Ha takut dah bentuk-bentuk ke macam playdoh. Ya. buat plastisin. bentuk lain. Nyep, bentuk okay. lain. Ha uh, apa malam-malam baik sesa. Okey, dia macam ni tau. Uh, kalau dekat dalam bulan Ramadan ada amalan-amalan yang khusus untuk bulan Ramadan. Mm -hmm. Contohnya kita katakan solat terawih Solat terawih dia memang dekat dalam bulan Ramadhan je So lepas bulan Ramadhan tak ada dah solat terawih tu hmm. contohnya Tetapi amalan-amalan lain Boleh diteruskan sebab kita mengandai kata Dalam bulan Ramadhan tu kita jadikan dia latihan Contohnya dari segi dia baca ayat Quran, tanda buruk ayat Quran Ataupun dia wujudkan malam dia dengan uh, Qiyam dia Sekurang-kurangnya katakan dia bangun tengah malam Contohnya kalau kita katakan Uh, anak yang dah besar contohnya belajar ke apa ke so masa dia bangun dia nak buat kerja ataupun mak-mak ni kalau dah bangun nak buat kerja ke nak masak ke apa biasakan diri solat dulu ataupun baca Quran ke hmm. kalau kita tak boleh solat uh, dalam haid ke apa ke so ada lagi alternatif-alternatif lain yang boleh dibuat itu yang pertama kedua dari segi kita nak membiasakan diri kita untuk bersedekah kita tahu bersedekah tu banyak ganjaran dia. Jadi dalam bulan Ramadan itu adalah sebagai tarbiyah, latihan. Jadi kita teruskan, teruskan sampai hmm. ke selama-lamanya. Ah, kalau nak share sikit mungkin eh, cara kita nak ajar anak-anak kita bersedekah. Tak tahu lah so -so, kalau kau tak setuju, ah, ha, so -so, betul ke saya. Um, weekend kita masak banyak-banyak, kita minta anak hantar majiran. Ya, yeah, betul. Ah, tu memang cara paling simple, betul. saya rasa paling mudah. Kan? Ha, sebab kalau kita kata tengok amalan berbahagi makanan dengan jiran tu adalah amalan yang baik. Mm -hmm. Maksudnya selepas Ramadan kita boleh terus Boleh buat lagi dek uh, Tapi pastikan kita bagi perbuatan kita tu pastikan kena ikhlas. Contohnya kita bagi dekat jiran sebab kita nak merapatkan silaturahim Jangan kita bagi dekat jiran sampai bergaduh-gaduh. Macam no, mana bagi bergaduh. Contohnya kita bagi makanan, kita bubuh dalam tapau yang jenis tapawai. Yang ah, jenama, jenama dia jenama, kan? Tapawai. Yang kalau mak kita hilang tu, dua hari kau tidur luar. Lepas tu kita pula duduk sebut kenapa lah jiran tu tak bagi balik tapawai aku. Dia ataupun, apa ataupun kat aku. Ataupun jiran bagi kosong. Kita bagi ha. ada isi, dia bagi kita kosong lah. Dia balas balik tapi dia guna tapau biasa. <laughs> eh, Mana, kita... tapawai aku, <laughs> Mana tapawai aku contohnya. Astagfirullah. Mana tapau aku? Dah bergaduh. Bergaduh tu tak nak eh. Ha. Lepas ha. tu kita bagi dekat jiran lain kita apa lagi lain pun bergaduh pula eh kenapa aku dapat kenapa dia dia tak dapat kenapa I post oh, dalam grup, post so dalam besar. grup taman ha. terima kasih sazah bagi saya ha. tu, ah, cik eh. yati dapat tak ah, abang kenapa eh kenapa <laughs> dia dapat eh dapat apa <laughs> ah, bila dia tanya soalan nah, like that, ya. kita tak sebab uh. sebab lah kita banyak faham. benda yang kita boleh buat dalam bulan Ramadan tetapi niat tu Betul Niat kena ikhlas ah. Bila tak ikhlas <laughs> tu yang jadi macam-macam tadi -macam Tak masalahnya yang kita sebut ni dia, dia macam cukup dekat dengan diri kita Ah ya yeah. ah. Yeah, <laughs> okay yeah. macam cukup dekat dengan diri kita Alright apapun saya kira untuk topik ini Lentuk bulu bela dari rebungnya Sebenarnya anak-anak ini melihat Bagaimana perlakuan ibu bapa betul. Apa sebenarnya karakter ibu bapa Dan uh, saya kira sekali lagi lah Peribahasa lama anak itu Pama kain putih Kita yang mencorakkannya yeah, dia, mencorak. dia memang yeah. betul sangat yeah, betul. Ah, Dia memang betul sangat Teladan daripada kita Mhm. Mm dia memang betul hmm. sangat Macam mana kita Corakkan anak kita Walaupun mungkin Ada faktor-faktor lain Yang mempengaruhi Warna dan kain putih betul. itu Tapi dia bermula di rumah Ada ya, ah, kak ya. macam Sazah tak Ay, saya Ya ah, Dah macam berubah Budak dah kita <laughs> <laughs> Okay Tapi <laughs> saya, saya dia host ah, pula ah, oh, Sazah <laughs> jadi host pula Dah terbalik dah hmm. Tukar kursi lah Sazah <laughs> Terima kasih banyak-banyak <laughs> kita ucapkan kepada Ustazah Teknologis Siti Fatihah binti Mahmud berkat pesyarah kanan Akademi Pengajian Islam Contemporary dan pastinya Ramadan Cek ini dibawakan dengan kerjasama bahagian zakat sedekah dan wakaf Zawaf UITM Perpustakaan Tun Abdul Razak UITM Persekutuan Alumni UITM dan bernama Radio. Saya Raifah Zulkifli mewakili penerbit Nur Hayati. Aku Jumpa lagi Assalamualaikum